Sini Syafinas. Baiklah, N5 diteruskan dengan lintas langsung berita dari negeri-negeri. Kita mulakan dengan berita dari Sarawak, Damia Kasar dan Manja sudah bersedia di RTM Kuching. Silakan Damia. Baik, terima kasih Ismail. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Jerebu berkemungkinan tidak melanda negara buat masa ini meskipun terdapat empat kawasan di Indonesia mengalami kebakaran ketika ini. Menteri sumber asli dan alam sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junadi Tuan Kujaafar berkata ia berikutan tiupan angin pada ketika ini tidak menghala ke Malaysia. Walau bagaimanapun, beliau akan mengadakan perbincangan dengan jawatan kuasa jerebu kebangsaan mengenai tindakan susulan yang perlu diambil untuk mengelak jerebu daripada berlaku. Ke arah itu, beliau telah mengarahkan Jabatan Alam Sekitar untuk mengaktifkan maklumat berhubung aktiviti kebakaran, titik panas dan tiupan arah angin. Beliau menambah, maklumat itu penting sebagai persediaan mengharapi musim kering dan tidak mahu fenomena jerebu teruk yang melanda negara pada tahun 2015 berulang kembali. Datuk Seri Dr. Wan Junedi Tuanku Jaffa berkata demikian di majlis penyampaian sumbangan kecemasan dan sumbangan bakti bagi Parlimen Santubong di Dewan Serbaguna Pusat Hikmat Parlimen Santubong, Kuching. Dalam majlis itu, seramai 54 orang menerima sumbangan keseluruhan berjumlah RM28,100. Ia merupakan bantuan pendidikan keluarga miskin, pesakit kronik, dermasiswa bakti dan sumbangan bakti kebakaran. Sebanyak 51 sekolah daif di Sarawak akan dinaik taraf dalam masa 4 bulan menggunakan teknologi sistem bangunan berindustri IBS secara sepenuhnya untuk fasa pertama telah diperuntukkan 51 buah sekolah di mana 130 juta ringgit telah diperuntukkan manakala selebihnya untuk fasa pertama ada 66 buah lagi sekolah di Sarawak akan dikendalikan sendiri oleh Kementerian Pelajaran Malaysia Mengenai fasa kedua pula akan ditentukan oleh sebuah jawatan kuasa negeri dan persekutuan bagi menyusun keutamaan. Datuk Seri Haji Fadilah berkata demikian di majlis penyerahan surat setuju terima projek pembinaan semula dan naik taraf sekolah daif menggunakan kaedah IBS pertama di Sekolah Kebangsaan Sungai Pinang, Bau. Sementara itu, bagi guru besar sekolah itu, Jango Durim, pembinaan enam bilik darjah baru itu memberi kemudahan tambahan kepada 166 murid dan 21 guru dan kaki tangan sekolah. Dengan adanya ini nanti kami harap aa dapat membagi peluang kepada pelajar-pelajar kami untuk terus menimba ilmu dengan lebih nah, lebih berkesan lagi lah. Untuk rekod, peruntukan sebanyak RM2.5 bilion ringgit diumumkan Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Razak sewaktu pembentangan bajet 2018 untuk projek menaik taraf sekolah daif di seluruh negara dengan 1 bilion ringgit masing-masing kepada Sabah dan Sarawak manakala baki 500 juta untuk semenanjung Program pendidikan yang dilaksanakan di sekolah-sekolah di Sarawak perlu ditambah baik agar sejajar dengan inisiatif kerajaan menjadikan negeri ini kuasa ekonomi digital sepenuhnya menjelang 2030. Menteri Pendidikan, Sains dan Penyelidikan Teknologi Datuk Sri Michael Manin Jaung berkata, usaha ini penting bagi melahirkan tenaga kerja yang relevan serta mencukupi untuk memenuhi permintaan pasaran pekerjaan dalam era revolusi industri 4.0 kelak. Menurut beliau, program pendidikan yang sedia ada kurang menepati kehendak pasaran pekerjaan pada masa akan datang. Jelasnya ini terbukti melalui prestasi Sarawak yang kurang memuaskan dalam peperiksaan umum sekolah rendah dan sekolah kebangsaan, terutama sekali dalam subjek matematik dan sains. Ke arah itu, pihak sekolah, terutama guru besar dan pengetua, perlu memastikan program pendidikan yang dilaksanakan di sekolah masing-masing memberi fokus utama terhadap aktiviti berasaskan sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik, STEM. Datuk Sri Michael Manin berkata demikian pada perasmian bangunan blok pentadbiran baharu di Sekolah Kebangsaan Senyawan di Bau. Blok bernilai 2.3 juta ringgit yang dibina menggunakan kaedah sistem bangunan berindustri IBS itu mengambil masa hanya 49 hari untuk disiapkan sepenuhnya. Polis terus memantau sempadan Sarawak-Kalimantan Indonesia secara intensif bagi mengekang aktiviti penyeludupan dadah. Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Seri Amir Awang berkata, usaha itu penting bagi memastikan sindiket pengedaran dadah dapat dilumpuhkan secara efektif. Menyentuh mengenai tangkapan lima warga Indonesia pada Kamis minggu lepas di Teluk Melano kerana menyeludup keluar 51 kilogram dadah jenis syabu, jelasnya pihaknya sedang menyiasat secara terperinci. Dalam kes ini, kita telah pun menahan dan juga menangkap pengedar yang terlibat dan sekarang ini masih dalam siasatan lagi. Jadi dalam siasatan kita nak mengetahui siapa mereka yang menjadi ketua kepada kumpulan ini. Dan ini satu kes yang menarik kerana ia terlibat di kawasan persepadanan. Pihak polis juga akan menyiasat bagaimana dadah dalam jumlah yang besar dengan nilai 1.4 juta ringgit itu dapat lolos ke kawasan yang terpencil sebelum diseludup ke Indonesia. Bercakap kepada media selepas pimpinan bulanan kontingen Sarawak di Kuching, dedahnya ia merupakan kes pertama melibatkan tangkapan warga Indonesia menyeludup dadah keluar pada tahun ini. Bagi tahun lepas saja, polis Sarawak merekodkan dua kes yang serupa dengan tiga tangkapan individu masing-masing cuba menyeludup keluar tujuh dan sebelas kilo dadah jenis syabu. Sebagai persediaan menghadapi pilihan raya umum PRU ke-14, keperluan logistik bagi polis di Raja Malaysia PDRM Sarawak kini mencukupi. Jelas Pesuruhjaya Polis Sarawak Datuk Seri Amir Awal dengan tambahan 69 buah motosikal berkuasa tinggi bagi tujuan pemantauan, beliau yakin ia akan mampu melancarkan proses pilihan raya yang dijangka diadakan pada bila-bila masa. Polis mempunyai aset-aset yang agak terkini lah untuk ...memberi perkhidmatan kepada wakil rakyat dan masyarakat setempat dalam masa musim pilihan raya dan selepas pilihan raya. Bercakap kepada media di Kuching, Datuk Sri Amir berkata motosikal tersebut akan diagihkan ke semua balai di seluruh negeri... ...bagi penugasan unit rondaan bermotosikal URB. Dengan penambahan tersebut akan melancarkan aliran trafik di kawasan yang berkepadatan tinggi selain memudahkan pergerakan di kawasan pedalaman Sarawak. Selain motosikal, polis Sarawak turut mendapat peruntukan RM1 juta ringgit daripada Agensi Pengurusan Bencana Negara NATMA bagi meningkatkan kemampuan enjin vesel pasukan marinnya di seluruh negeri. Kerajaan negeri serius dalam membangunkan potensi usahawan muda di negeri ini, terutama para kontraktor, untuk bertapak dan akhirnya berdiri kukuh dalam bidang dicaburi. Usaha berterusan itu termasuk penubuhan pusat inkubator dan bimbingan usahawan PIBU yang kini telah terbukti berjaya membentuk jati diri usahawan sehingga berjaya mengembangkan perniagaan mereka. Pejabat baru PIBU secara rasmi dibuka bagi meneruskan usaha melahirkan usahawan baru yang berjaya. Ahli Dewan Undangan Negeri Daro, Safi Ahmad berkata, PIBU Daro mempunyai 11 unit ruang pejabat dan telah mempunyai peserta sepenuh masa seramai 11 orang dan peserta sepenuh masa seramai 135 orang. Ia membantu usahawan yang baru berkecimpung di mana berbagai kemudahan asas yang diperlukan seperti ruang pejabat, uh, keperluan-keperluan peralatan uh, ICT, uh, peralatan peralatan pejabat yang lain seperti fax mesin, telefon, kemudahan peserta mesin yang digunakan secara guna sama oleh semua peserta. Ditemui selepas merasmikan PIBU Daro, Safi'i memberitahu setiap peserta akan dibenarkan menggunakan ruang pejabat tersebut selama tempoh maksimum iaitu 3 tahun. Dengan sewa serendah RM150 sebulan untuk peserta sepenuh masa, Beliau berharap usahawan muda di kawasan itu dapat mengembangkan perniagaan sekaligus membantu merancangkan lagi aktiviti ekonomi dan proses pembangunan infrastruktur di daerah tersebut. Baik saudara sekalian ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini dan untuk berita seterusnya kembali kepada Ismail di angka Puri. Silakan.